Tapi lama. Okey. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi selamat datang ke sesi untuk modul Scopus pada petang ini. Kalau mungkin ada yang tertinggal ke apa tak apa, nanti diorang boleh tengok yang recorded version punya. Sekiranya ada soalan ke apa nak tanya, boleh je tanya dekat chat ke all the way masa saya tunjukkan slide. Saya prefer kita tengok slide dulu dan dalam masa yang sama anda boleh buka juga pangkalan data Scopus ni supaya kita bersama-samalah. Macam semalam kita ada pengalaman dengan kelas Dr. Teguh Syarul tu jam. Databases Easy Access tu, link portal Easy Access tu jadi jam sebab ketika itu tengah ada lebih daripada 5 kampus sedang menjalankan kelas pada masa yang sama dan diorang juga akses database-database Scopus ni semua. Okay, so saya tunjukkan slide supaya senang, manalah tahu nanti tiba-tiba kita nak tengok live hang ke apa ke jam ke, kita boleh refer pada slide. Dan pada student, sekiranya anda buka website library Puncak Alam ataupun pada mereka yang biasa awak nak cari online database, so awak klik easy access. So boleh je klik easy access, kemudian login menggunakan nombor matrik dan juga IC number. Kemudian anda pilihlah huruf S, kemudian klik saja pada Scopus. So kita akan tengok bersama-sama. Saya akan share saya punya screen untuk memudahkanlah nanti student nak tanya ke apa ke boleh refer. Sekejap. Okey, ada nampak saya punya slide Scopus? Nampak. Okay, so saya hidekan ni dululah. Okay, so kita yang mungkin tadi saya tanya awal-awal kelas tadi, ada tak yang pernah dengar Scopus, ada tak yang pernah guna? Okay, bagi mereka yang maksudnya bila awak dah start untuk buat awak punya FYP ke, okay, kalau dulu-dulu masa zaman-zaman awal SEM 1 tu, biasa kalau kita tanya student cari artikel dekat mana, semua mostly akan jawab Google Scholar. Tetapi bila awak makin lama dah makin dah naik dah semester 2, 3, 4 sampai dah mostly kebanyakannya adalah semester 7 petang ni, biasanya anda digalakkan untuk menggunakan database-database yang macam ni lah. Scopus, Web of Science, JCR, CheckD, Master Journalist. So kadang-kadang orang macam apa benda ni semua. Okay, jadi kadang-kadang pensyarah pun dia akan tanya, awak dapat bahan-bahan ni kat mana? Awak guna untuk literature review tu guna database apa? Dapat dekat mana? So kalau awak jawab, saya guna Scopus, saya guna Simago. Jadi nampaklah awak punya level tu menggunakan bahan-bahan yang trusted, berkualiti dan berimpak. Jadi kalau macam awak dengar orang selalu sebut apa itu jurnal berimpak, apa itu apa dia publication yang berimpak tinggi, berindeks dan sebagainya, inilah tempatnya, iaitu Scopus dan juga Web of Science. Okay, Scopus dan Web of Science ni kalau saya boleh simpulkan, dia adalah abstract dan juga citation databases. Jadi jangan salah anggap bila orang kata, kenapa Scopus ni tak dapat PDF artikel, kenapa saya access Web of Science ni tak dapat PDF artikel. Sebab anda kena ingat Scopus dan Web of Science ni, kalau kita tengok dia punya penerangan dia, dia adalah abstract and citation databases. Okay, nanti kita tengok bila nak dapatkan bahan tersebut, ada dia punya cerita dia, macam mana pula daripada Scopus ni boleh juga mendapatkan bahan yang full text yang awak nak tu. Cuma jangan salah, orang kata salah info lah. Okay, kadang-kadang pensyarah pun dia cakap, saya tak nak guna Scopus, saya tak boleh dapat PDF. Sebenarnya dia salah anggap. Sebenarnya dia kena tahu dulu ciri-ciri databases tu berbeza. Dia tak sama konsep macam kat sini selalu tak access sign direct. Selalu. Itulah yang utama. Selalu kan, sign direct ni dia adalah databases yang dalam dia anda boleh dapat PDF artikel, di mana dia tarik juga daripada pelbagai jenis jurnal dan dia dipublish dalam database sign direct tu mengikut pelbagai bidang. Itu yang kalau awak biasa guna sign direct, bila awak cari saja apa-apa keyword ataupun bahan dalam sign direct, awak akan nampak dia bagi search result hits, kemudian ada PDF. Itu yang membezakan. Sebenarnya jurnal-jurnal yang masuk kat dalam SignRank tu pun sebenarnya ada jurnal-jurnal tu yang berimpak tinggi dan dilistkan di dalam database Scopus ni. Okay, so kita tengok Scopus ni dia memang abstract dan citation databases dan dia cover juga
pelbagai jenis bidang. Tak kisahlah awak ni daripada sains ke, awak ni daripada orang teknologi ke, awak ni orang engineering ke, awak ni health sciences ke, okay, awak akan dapat juga kiranya mencari bahan-bahan yang berimpak tinggi ni dalam database Scopus. Okay, Puan Noor, kalau ada soalan ke apa nanti awak alert saya ya, sebab saya buka full slide saya ni, takut nanti tak perasan message ke. Okay, so next adalah kenapa student kena guna. Ini sebab dia, sebab dia membantu bila awak nak support awak punya literature review tu. Jadi macam saya cakap tadi, supervisor mesti akan tembak je tanya awak dah guna, awak guna database apa. Kalau awak guna database Science Direct, dia tak cukup kuat lah. Melainkan awak cakap, saya guna Scopus, saya guna Web of Science, social dia tu kuat sikit untuk menjawab dan mempertahankan bahan-bahan yang awak gunakan tu. Dan ibaratnya macam ni, kalau pensyarah ke, penyelidik ke, researcher ke, warga UiTM yang lecturer awak tu tulis kajian buat research paper ni, bila dia punya bahan kajian dia tu diterbitkan masuk dalam sama ada Scopus ataupun Web of Science ni, kita kira maknanya memang hebat lah, sebab dia bukan sebarangan boleh masuk dalam carta Scopus ataupun Web of Science ni. Okay, sebab nak masuk proses nak diterbitkan dalam Scopus ni dan masuk dalam listing Web of Science ni, bukan, maksudnya bukan sebarangan lah, dia melalui proses-proses. Orang akan cek kajian dia tu betul ke tak, apa findings dia, okay, kajian-kajian dia yang sebelum tu ada tak orang yang dah buat ke, okay. So ibaratnya, sebab tu saya kata tadi, jangan terlalu depends pada, bukanlah kata tak boleh guna Google Scholar ke apa, tetapi untuk pastikan literature review awak tu awak guna pada bahan-bahan yang berimpak tinggi dan trusted kiranya, referlah pada Scopus dan juga Web of Science, okay. Sebab dia ada satu ciri, iaitu kita akan nampak nanti credibility sesuatu penerbitan yang diterbitkan dalam Scopus dan juga Web of Science ni nanti. Kita tengok eh. Okay, next. Okay, ni tip saya buat shortcut. Nanti awak boleh tengok juga, saya akan bagi dekat Dr. Islami tu dia punya brochure yang simple, awak boleh faham. Tapi ni yang saya tarik yang main, yang selalu student guna. Okay, dalam Scopus ni yang penting awak kena tahu apa. Kadang-kadang dia banyak sangat tab, awak pening. So yang penting adalah search. Search ni adalah untuk anda cari apa? Dokumen, nak cari author, contohnya awak nak check awak punya pensyarah ni ada tulis paper tak, dah masuk tak dalam Scopus. Okay, kemudian awak nak check UiTM, kita Universiti Teknologi Mara ni, berapa ramai penyelidik-penyelidik yang berjaya dia orang punya kajian ni diterbitkan masuk dalam Scopus dan diindex. Kemudian dia ada juga nanti, kita akan tengok bersama-sama, dia ada satu function yang dinamakan advance. Jadi pelajar kadang-kadang dia suka guna dokumen je, basic je. Tetapi bila awak dah sampai SEM 7 ni, nanti kita akan guna advance ni lebih banyak lah. Okay, advance ni sebab nanti awak boleh buat combination pencarian dalam satu masa menggunakan Scopus ni. Okay, kemudian sources ni kita boleh nampak ikut alphabetical list lah. So dia akan susun nanti ikut nama-nama penerbitan jurnal dan sebagainya. Okay, kemudian alphabetical list ABC lah, senang lah awak nak tengok bidang farmakologi, pergi huruf P. Nak tengok bidang apa, medical, pergi huruf M, macam tu. Okay, kemudian dia ada function juga yang anda boleh gunakan dalam ni, iaitu analytics. Jangan terkejut kita panjat dengan perkataan analytics ni, sebenarnya dia untuk kita analyze. Katalah journal tu adalah Journal of Pharmacology, kita akan tahu dia punya orang kata performance, sejauh mana prestasi journal ni, berapa ramai orang publish tahun 2015, 2017 berapa ramai pula orang publish dalam journal ni, dalam bidang pharmacology tu pula berapa orang, dalam bidang engineering. So tu untuk journal analyze. Kemudian pada mereka yang dah masuk Scopus ni menggunakan gateway easy access, sebenarnya anda boleh sign in ya. Sign in ni lebih kepada personalization, okay. Janganlah pula tanya pula nanti, saya dah guna easy access, kenapa dia ada button sign in dekat atas tu. Sebenarnya sign in tu lebih pada macam awak nak apa, nak track apa. Kalau anda kerap nak gunakan database ni, saya rekomenkan anda untuk sign in. Lebih untuk menyenangkan supaya kat situ awak boleh buat apa. Awak boleh save search, boleh track anda punya history search. Kemudian kita boleh dapat alerts. Kadang-kadang awak rasa macam kajian ataupun subjek paper yang awak cari tu, saya nak dapat alerts lah, bidang farmakologi ke bidang apa, health sciences ni, nak dapat alert-alert. Kalau ada je masuk penerbitan yang baru-baru, saya akan dimaklumkan guna email, okay. Pun boleh juga guna function alerts. Dan dalam bila awak sign in, awak boleh juga buat list awak sendiri. Ni macam lebih pada macam awak susun folder-folder dalam Dropbox apa semua tu lah.
Okay. Kemudian ada juga setting. Setting ni lebih kepada profile information. Nak setting lah awak punya account sendiri. Okay. So kita pergi pula pada next. Okay. Pada mereka yang buka sekarang ni, mostly semua orang dah buka belum Scopus? Dah. Okay. So dapat tak yang depan ni? Depan page yang depan ni sekali. Okay. So dia ada first dekat sini document. Second dia ada authors. Kemudian dia ada affiliation. Ingat tadi yang saya mention affiliation tu mana awak nak tahu universiti dari mana, berapa ramai orang publish. Kemudian dalam awak nak tengok universiti lain pula pun boleh, tak ada masalah. International ke local pun boleh cari. Kemudian nanti kita akan pergi bersama-sama tengok yang advance ni pula. Okay, kemudian di dalam pencarian database Scopus ni, kita galakkan anda menggunakan phrase searching. Okay, phrase searching ni sebenarnya kita ajar masa anda mencari pangkalan data, mengakses pangkalan data dalam modul kelas KKM kita. Kita ada satu modul iaitu information searching, iaitu online databases. Dan dalam tu salah satu searching strategi yang kita highlightkan adalah penggunaan phrase searching. Okay, phrase searching ni konsep dia, kalau awak guna ScienceDirect pun awak boleh gunakan teknik ni, di mana okay, selalunya macam ni lah. Kalau awak type sekarang ni, awak type virus outbreak, cuba jangan letak yang tanda yang apa tu, quotation tu. Dapat berapa? Okay, saya pula buka. Saya nak tengok pula dalam Scopus eh. Saya pula buka. Kita buat bersama-sama daripada. Okay, nampak saya tengah buka page Easy Access ni? Nampak. Okay. Ya, apa lama sangat saya punya Easy Access ni? Dia jangan buat lawak pula macam semalam. Tiba-tiba trafik kan? Stres tertekan. Boleh juga. Puan Fatihah boleh? Dia dah start refuse to connect ni. Orang lain boleh tak? Ke sama macam saya ni? Refuse to connect. Boleh. Oh, boleh. Saya punya boleh. Saya pula yang tak boleh. Jadi kalau ramai-ramai access dia akan jadi jam sikit lah. Way of Science sebab saya dah buka awal-awal tadi. Aduh, lambatlah pula. Kalau saya type direct je, dia akan minta saya log in. Okay, baru boleh. Okay, so Scopus kat sini. Okay, tunggu sekejap. Okay, so di dokumen, di bagian authors, affiliation, advance. Okay, katalah kita nak cari satu keyword. Okay, katalah awak cari apa. Kita type lah apa-apa macam ni. Contoh, saya guna tak letak quotation mark tadi eh. Kita tengok dapat berapa. Kemudian cuba tekan search. Dapat berapa? Virus outbreak tu. Sama macam saya tak? 59,517. Sama. Okay. Dia punya trick dia, cuba kita edit. Okay, dekat bahagian edit ni, kita boleh edit tau sebenarnya. Kita punya search query ni, mana awak tak payah type. Yang bagusnya Scopus ni, kita tak payahlah nak type beria sangat. Nak buka new tab ke tak perlu. Kita edit sahaja. So dekat bahagian edit ni, kita boleh edit. Okay, saya nak anda letakkan pula tanda quotation mark tadi. Okay. Kita gunakan keyword yang sama. Okay, kemudian kita tekan search. Automatik jadi lagi banyak ke jadi lagi sikit? Lagi sikit. Kalau saya jadi student, saya suka tanya, awak nak yang banyak ke nak yang sikit? Sikit. Kalau yang banyak tadi, 59,000 tadi something tu, hari pun malam awak pun nak kena filter dan sebagainya. Memang setiap database ni dia ada function untuk kita filter, mengecikkan lagi pencarian awak. Tetapi sebenarnya dia punya konsep dia macam ni, bila kita tak letak quotation mark tu, dia faham apa tau? Virus tu sebagai satu keyword. Okay, kemudian apa lagi? Outbreak tu satu keyword. Tu dah berapa dah? Kemudian dia cari pula lagi, terlebih pula bijak. Dia cari virus outbreak. Lepas tu dia cari satu lagi, iaitu outbreak virus.
Jadi sebenarnya phrase searching ni awak boleh guna kat semua databases. Nak guna kat Google Scholar boleh, nak guna kat Science Direct boleh, nak guna dekat databases yang UiTM langgan macam-macam tu, EBSCO ke apa pun boleh. Sebab dia faham itu adalah bila awak letak saja tanda quotation, awak hanya nak tumpukan kepada that particular keyword saja, iaitu virus outbreak. Dan sebenarnya saya nak tunjuk juga dekat sini, perasan tak dekat dalam Scopus ni dia ada title, ada macam coding dekat sebelah perkataan virus outbreak ni. Dash ABS dash key. Semua orang sama tak? Dia ada keluar macam ni. Kalau student kadang-kadang dia tanya juga. Ini apa? Sama. Sama. Okay, dia punya trick dia sebenarnya, dia punya intelligence databases ni sebab dia sebenarnya tengah bagi awak hit siapa tahu. Dekat title dia akan crawl ada tak perkataan virus outbreak ni. Kemudian dia akan pergi juga dekat abstract. Kalau saya klik dekat view abstract ni, okay, nampak tak ada tulisan kuning virus outbreak. Dia dah crawl dekat situ dah. Kemudian dia crawl dekat mana lagi, dan dia juga akan crawl menggunakan keyword. Maknanya dia akan identify juga. Jadi itu yang saya kata dia smart databases ni, sebab intelligence-nya dia awak tak perlu pening-pening dah. Dia dah fokuskan kepada tiga indikator ni, title, abstract dan juga dekat keyword. Okay, dia akan kuningkan siap-siap. Okay, saya patah balik pergi dekat slide tadi. Okay, next adalah, soalan favorite student adalah yang ini. Di bahagian Scopus ni kalau awak perasan, dia ada satu button iaitu view at publisher. Okay, kita pergi real punya tengok. Okay, dekat sini lah. Okay, nampak ni ada view at publisher, ni ada view at publisher, ini ada view at publisher. Okay, kemudian katalah saya klik yang ini, view at publisher ni, ataupun saya klik tajuk ni, numerical simulation of the novel coronavirus spreading ni, saya klik. Okay, dia akan bawa kepada satu lagi page dekat sini. Okay, bila dia dapat bawa page ni, awak jangan excited tekan save to PDF. Sebab kalau saya klik save to PDF ni, saya nak tunjuk . Okay, bila dia save to PDF, okay tak apa. Kita tunjuk demo, nak tunjuk apa dia punya realnya save to PDF ni. Tunggu sekejap. Okay, ini orang salah ajaran sesat ni. Saya banyak kali dah cakap, save to PDF tu apa yang dia save? Mari kita buka. Tunggu sekejap. Dia tengah buka PDF ni. Ada tak yang try save PDF tu? Dapat apa? Dapat abstract. Dapatlah menatang ni. Siapa yang tulis bahan ni? Dokumen dia jenis apa? Ini adalah artikel. Daripada sumber mana? Daripada Scopus. Okay, daripada volume berapa, isu page berapa, semua ada. Satu page ni lah. Ini yang menyebabkan orang telefon pustakawan cakap, menipulah database Scopus ni, saya tak boleh dapat pun PDF, saya dah save tapi keluar benda pelik-pelik, bukan artikel ni. Okay, jadi dia punya trick dia dekat sini. Okay, bila saya klik back, nak dapatkan betul punya bahan yang awak nak baca the complete set ni, sebenarnya trick dia, ada tak jumpa view at publisher? Okay, bila saya klik view at publisher, dia akan bawa kepada satu lagi windows ataupun satu lagi page, dan kena faham dekat sini, dia directkan awak ke database apa. So, automatic ni database apa? Science Direct. Okay, UiTM subscribe tak Science Direct? Subscribe. Jadi automatik barulah kita boleh klik download PDF ini, menandakan bahawa awak dapat the real PDF artikel tersebut. Nampak? Ini betul-betul PDF-nya. Yang tadi tu adalah PDF, orang kata macam surat beranak bahan yang tadi dalam Scopus tu. Dia tu volume apa, isu dia, page berapa, siapa author dia. Ini baru dapat PDF dia tu, yang saya kata jangan buat ajaran sesat. Di mana, lepas tu nanti mama marah pustakawan pula cakap apa menipu ni. Jadi, ni betul-betul 12 page. Jangan marah-marah pustakawan lah. Ini baru 12 page artikel tersebut. Sebab tu saya highlightkan di dalam saya punya slide ni.
Okay, by clicking at the view at publisher, user can link to the full text on the each publisher website if authorized. Nampak kat sini, saya rasa saya nak buat tulisan merah lah. If UiTM subscribe to the selected journal ataupun that particular online databases, barulah kita boleh download full text PDF. Okay, setakat ni okay, clear? Ke sebelum ni ada maklumat tak clear? Clear. Clear. Okay, so itulah dia punya trick dia dekat sini, okay. Okay, seterusnya kita akan pergi pula kepada document search sekali lagi. Kali ni adalah kita nak buat apa? Kita nak tengok menggunakan, tadi semua dah pandai dah guna quotation mark. Sekarang ni kita nak buat combination. Kita nak minta database Scopus ni cari, okay. Daripada title virus infection ni, nampak dia akan cari juga dekat article, title, abstract, keyword. Okay, ni serentak ni. Kemudian kita nak minta dia fokuskan ada tak yang dihasilkan oleh penyelidik-penyelidik ataupun warga UiTM yang menulis yang berkaitan dengan virus infection. Okay, so boleh. Cuba ramai-ramai buat. Dapat berapa? Saya tak tekan enter lagi. Saya tunggu orang lain. Boleh minum air jap. Dapat berapa? Dapat berapa? Ramai-ramai ni 58-60 ni tak jumpa dah. Berapa search resultnya? Ramai pakai wifi ke ramai pakai mobile info ni, mobile data? Ke tak buka laptop? Dapat, dapat tak? Satu. Dapat satu. Satu. Kenapa saya dapat 29? Okay. Ni mesti dapat satu. Dekat sini tekan tak affiliation? Tekan tak affiliation? Saya dah letak kat sini trik dia. Search dengan affiliation. Ke awak main terus je letak Universiti Jemara lepas tu search? Mari kita buat sama-sama. Mari kita buat sama-sama. Okay. Okay, kita back to results. Kita boleh search lagi sekali. Boleh edit, tak payah pening-pening, edit saja. Okay, saya letak apa tadi, virus outbreak. Virus infection pula, tukar. Virus infection. Okay, kita boleh juga combinekan dekat bahagian affiliation ni. Sekejap, lagi pula. Tekan tanda tambah. Tanda tambah nampak ada tanda plus. Kemudian dekat sini lah kita boleh masukkan you. Okay, dah ada dah. Saya dah pernah buat search history dia. Tekan yang biru ni ke bawah. Kita tukarkan dia kepada affiliation. Kemudian kita tekan search. 29. Siapa yang dapat satu tadi? Apa yang tak betulnya? Sebab yang virus outbreak tadi tu kot. Oh, okay. Awak pakai outbreak kan? Mari sini kita cuba. Kalau virus outbreak, saya mungkin dapat satu. Sama tadi. Tak ada masalah, kita boleh ubah. Okay, tekan search. Satu. Betul-betul. Bijak. Saja je nak trick tengok student okay ke tak okay. Okay, kemudian apa lagi yang kita boleh tengok dalam ni? Okay, ni tadi samalah 29. Okay, sekarang ni kita dah pergi kepada part apa? Kita dah pergi pada part sorting. Okay, kalau anda nak tukar keyword tadi pun boleh pergi pada edit. Sebab dekat sorting ni nanti kita akan nampak. Kalau banyak sikit kita nampak lah. So, kalau katalah saya nak ubah dia kepada edit. Okay, sebenarnya cuba awak scroll ke bawah. Nampak tak sebenarnya ada search history? Perlu tak nak type lagi sekali, tak payah. Pergi je tekan yang ini, 29 dokumen. Ataupun nak banyak sikit, nak 1000 balik lah. Nak tengok balik 1309 tadi. Pun tak ada masalah. Lepas tu nak edit balik. Edit lah, tak ada masalah kat sini. Boleh edit, tak payah type lagi. Yang save-save ni sekiranya anda sign in, create account tu. Itu yang baru kita boleh personalisekan. Kita boleh save, kita punya search history. Kita boleh buat alert, nampak ni. Ding-ding macam konsep YouTube tu, subscribe to my channel tu. So dekat notification ni pun boleh. Okay, so saya nak patah balik, senang sebab saya pergi saja dekat yang search history.
Malas nak tak panjang, tekan balik 29 document results. Sekarang ni kita nak pergi part apa? Kita nak pergi part sorting. Okay, sorting ni dia ada banyak cara, okay. Cara dia bila saya klik saja dekat sini, okay, kita boleh sorting ikut selalunya orang nak tengok yang paling latest, okay. Dan selalu student juga dia nak tengok apa? Cited by highest. Okay, cited by highest ni yang kalau awak perasan bila awak tengok artikel-artikel dalam Science Direct, kadang-kadang kan diorang selalu ada statement-statement macam apa? According to macam ni lah. Dia merujuk kepada orang-orang ni yang pernah buat kajian ni. Sebenarnya dia ada sebab bila dia merujuk kepada ni, bermakna kajian dia tu dikuatkan lagi dengan justifikasi bukti-bukti. Dia macam lawyer lah. Bukti-bukti orang yang pernah mention lah. Contoh macam statement macam ni lah. Dia cerita pasal COVID-19, merujuk kepada kajian yang dilakukan oleh Wu, Leong dan Leong ni 2020. So dia nak keluar sesuatu statement, sama jugalah student. Bila awak buat literature review, mesti bagi citation kajian orang dulu-dulu. Dia tak boleh shock sendiri je awak cakap apa. Contohnya awak nak cakap COVID-19 in Malaysia has been cured. Contohnya awak nak cakap COVID-19 dekat Malaysia ni dah pulih. Awak nak cakap ayat siapa? Siapa yang cakap tu? Awak punya statement sendiri. Apa buktinya? Dia ibarat nak berhujah dalam mahkamah lah. Mesti bagi merujuk kepada kajian-kajian. Ni contoh macam ni. Daripada World Health Organisation 2020, merujuk kepada ni, lepas tu dia nak cerita pasal framework model ke apa ke, merujuk pada orang ni punya teori, okay. So sama juga konsep dia, okay. Itulah bila dia merujuk-merujuk kepada orang tu, dia automatik dia akan bagi macam makar lah juga, makar ujung-ujung periksaan ujung tahun. Jadi kita boleh sortingkan ikut, selalu saya akan advise pelajar, sorting cited by highest. Okay, so bila kita sorting cited by highest, tunggu sekejap dia tengah sorting. Nampak? Ini adalah paper tajuk dia HIV/AIDS, Stigma and Discrimination. Kita nampak kat sini ada 31 orang yang cite paper ni. Agak-agak kalau ramai orang cite, dia punya kajian ni bagus ke tak bagus? Bagus. Baguslah, bukanlah kata yang kosong ni macam macam tidak memberi impak, macam ni setakat seorang. Tapi kita kena tengok, mungkin ni tahun 2017, bidang dia tu adalah bidang baru, topik kajian dia tu adalah yang orang tak pernah buat. Sebab itulah baru satu, okay. Tak ramai orang buat kajian hepatitis B ni, okay. Sebab tu apa-apa pun awak kena tahu, sebenarnya awak nak buat kajian ni, awak kena juga, sebab tu kita rujuk Scopus ni, sebab kita nak cerita contohnya awak nak buat tentang topik research proposal awak, tentang apa? Tentang COVID-19 ni ke ataupun tentang mental illness ke, mesti awak nak merujuk, nak men-cite paper-paper kajian orang sebelum ini ataupun paper-paper yang saling berkaitan dengan topik yang awak buat ni. Okay, sebab tu kita akan gunakan Scopus ni di dalam kita punya literature review. Okay, so tu dia punya sebab dia. Kemudian, okay, tu tadi sorting dan kemudian kita boleh juga analyze search result daripada cited tadi. Dekat bahagian atas dia ada satu function iaitu analyze search result. Analyze ni untuk apa? Kalau saya klik analyze search result, dia akan bawa kita kepada satu page. Page ni dia tunjuk apa? Kita tunggu kejap. Jadi kita boleh nampak. Nampak kat sini kita boleh pilih lagi. Nak suruh dia buat tarik daripada tahun 2009 ke 2020, kita tahulah performance bahan ini. Kita boleh tahu daripada Universiti Tun Mahathir, berapa ramai orang hasilkan paper ni. Ini dia macam grafikal sikit lah. Okay, subject area kita boleh besarkan lagi. Okay, kita boleh buka ni lagi, anak panah ni. Nampak? Nampak tak? So kita nampak bidang perubatan 32.7%, bidang biochemistry 18.4%. Dia cantik sikitlah grafik dia. Okay, farmakologi, toksikologi, maknanya berapa banyak pun boleh, kita boleh nampak. So kalau saya klik back to results, dia akan patah balik pergi sini. So saya klik lagi sekali analyze search results sebab nak tunjuklah kat sini yang tadi grafik tu kita try satu saja tadi. Okay, so daripada sini, nampak dia adalah grafik-grafik lagi. Dan sebenarnya awak boleh je nak export. Benda ni nanti dia akan exportkan dalam format yang awak nak lah. Okay, seterusnya, okay, justifikasi seterusnya adalah kita boleh nampak trend lah.
Okay, virus infection yang dihasilkan, kajian yang relate dengan virus infection yang dihasilkan oleh warga UiTM ni, kita akan nampak bahawa, okay, 2009 seorang je pesara yang hasilkan paper ni. Okay, lepas tu yang paling banyak kita tengok tahun 2017 ada sampai 6 orang. So kita boleh klik sebenarnya nombor 6 ni, view the list of the document. So saya klik view list of the document. Nampak? Jadi kita dah nampak lebih detail dah. Inilah orang-orangnya. Lee, Anamalai, Salihuddin, Syed Ahmad Fuad, Peter, siapa lagi? Abdullah. Ni mungkin tak semestinya orang UiTM juga. Mungkin diorang ada collaboration. Apa orang kata penulisan bersama-sama. Mungkin orang tu daripada UKM ke mana kita tahu kan? Okay? So kita boleh nampak. Dan kita boleh tengok juga ini proceeding, ini journal, ini journal, ini journal clinical neuroscience, ini journal. Okay? Boleh? Setakat ni boleh? Pernah explore sampai sini tak? Kau awak tengok-tengok ni, awak dah tak faham dah apa yang awak explore sebelum ni. Faham, tapi tak pernah explore sampai sini lah. Tak pernah explore sampai sini lah. So hari ni kita tahulah function-function ni apa benda ni menatang. Apa panelist ni, ni site apa kan. So kita pergi pula seterusnya. Okay, next. Ni saya tunjuk tadilah. Analyze, source detail, nak tengok tahun, okay. Dan sebagainya. Okay, kemudian, okay, daripada sini juga contohnya yang saya tunjuk ni adalah nanomaterials. Okay, so saya patah balik pergi dekat Scopus. Okay, ini adalah sumber-sumber dia tadi saya mention. Ini adalah ASEAN Pacific Journal, ini adalah Journal of Clinical lah, okay. Jadi, kita boleh juga klik selain daripada dekat title tadi, saya boleh klik pada Journal of Clinical Neuroscience ni. Okay, apa yang terjadi adalah dia akan bagi tahu performance jurnal ni pula. Jadi kita akan tahu, okay, sebenarnya jurnal ni dah diterbitkan daripada tahun 1994 sehingga hari ni. Okay, kemudian ini adalah dia punya IC number. Tahu kan kalau jurnal ni dia ada, orang kata IC dia adalah ISSN, maknanya yang dia adalah jurnal diterbitkan juga dalam bercetak punya jurnal, dan dia juga diterbitkan secara online. Jadi kalau jurnal-jurnal online ni dia akan bermula dengan E. E tu represent to electronic journal. Okay, so nombor dia lain sikit. Nombor IC kan lain-lain. Nombor surat beranak kan lain-lain. Okay, kemudian yang ini adalah dia punya orang kata grade. Grade journal ni. Kalau saya kita tengok site score dia adalah 2.6. So kalau anda klik pada sini, dia ada bagi tahu the explanation. Site score tu dia measure average citation yang di-receive per document published in the serial. Maknanya purata berapa orang yang cited-cited tadi tu. Berapa orang cited-cited, performance dia secara keseluruhan dia ada kiraan dia. Dia ada bahagi dengan journal ni semua. Dia adalah kiraan dia nampak kat sini. Bagi tahun 2016, tolak dengan 2019, bagi dia pula berapa jumlah bahan tu overall 2016 sehingga 2019. Ini semua awak tak payah tahulah, tapi cuma kita just nak tahu. Okay, ranking dia. Kalau bidang medicine surgery, dia duduk di tempat, maknanya di tangga berapa. Daripada overall journal dalam bidang medicine surgery ni, dia adalah overall 420. Okay, tetapi dia duduk ranking 144. Agak-agak bagus ke tak bagus? Baguslah. Daripada 400 lebih ni, dia dalam satu lebih je. So kita tengok kalau bidang-bidang lain ni, dia berbeza-beza pula. Dia tak boleh langsam semua sekali, duduk dalam satu rumah. So ranking dia ikut bidang-bidang dia. Kalau neurologi, dia tangga 100 ke 155 per 155. Okay. Ada pula percentage dia berapa-berapa kat sini. Okay. So SGR ni apa pula? Dia ada Simago Journal Ranking ni lebih kepada ada kiraan pula journal ranking. Kalau kita tahu journal-journal ni biasanya dia akan duduk dalam kategori Q1, Q2, Q3, Q4. Kuartal 1, kuartal 2, kuartal 3, kuartal 4. Dan selalunya saya just simpan kat sini pelajar-pelajar postgraduate ke, okay, kalau pensyarah ke, dia kalau dapat masuk dalam Q1, maknanya memang hebat lah. Dan kalau UKM punya pensyarah, siapa yang dapat publish dalam journal-journal yang Q1 ni, dia dapat duit.
kalau tak silap saya RM10,000 boleh masuk juga. Duit tu boleh digunakan untuk dia punya grant penyelidikan yang seterusnya. Dapat duit dia untuk motivatekan pesara dia menulis dan menghasilkan banyak lagi kajian yang masuk dalam ranking Q1 tu. Okay. Kalau UM tak silap pelajar postgraduate dia, kalau nak maknanya dia dah lepas nak dapat doctorate dia tu, mesti juga publish dalam jurnal Q1 dan Q2 tak silap. Nak masuk Q1, Q2 pun bukan sebarangan lah. Okay. So saya pergi pula pada seterusnya. Ni dia punya penerangan dia, site score tu apa, Simago tu apa, Q1, Q2 tadi. Kalau SNIP tu pula yang bagian bawah tu, kalau overall dia dapat markah 1.5 ke atas, maknanya dia bagus lah. Kita tengok dekat sini dia dapat berapa? 0.858 lah. Tak boleh nak cakap kita tak bagus juga. Okay, mungkin sebab dia compete juga dengan jenis-jenis lain. Kan dia banyak juga, banyak jenis yang establish kan dekat dalam satu penerbitan tu. Okay. Ada soalan ke? Ada soalan? Wano, ada yang nak tanya soalan ke? Tak ada. Sekejap saya buka sekejap Google Meet ni nak tengok. Tak ada pun. Tak ada soalan. Okay tak semuanya setara ni? Laju sikit. Apa? Laju. Laju sikit sebab saya sebenarnya risau network ni. Kata tiba dia jam lagi. Ada nak tanya ke apa ke? Kalau rasa terlaju sangat nanti boleh tengok yang recorded tu. Tengok recorded boleh ni lah. Linda nak tanya apa? Ada dengar bunyi. Nak tanya. Kan kalau macam jurnal kan kita ada Q1, Q2, Q3 tu kan? Ya. Yeah. Macam mana kita nak tahu artikel tu ada Q1 ke, Q2 ke? Okay. Macam tadi kan ada 1.5 semua macam tu kan? Kalau ada Q1, Q2 tu? Okay. Kalau anda nak refer Web of Science, kena tengok dekat Journal Citation Report, JCR. Kalau Scopus, kena tengok dekat Simago. Simago. Sekejap. Sebab dia company tak sama. Kalau ni Web of Science, kita boleh tengok dekat Journal Citation Report. Sebab daripada Journal Citation Report ni, kalau saya type lah apa-apa dekat tajuk jurnal, saya nak tengok Journal Health Expectation ni dia ranking berapa, saya scroll ke bawah, scroll ke bawah, scroll ke bawah lagi, scroll ke bawah. So saya boleh klik pada rank. So kita nampak dah dekat sini dia adalah Q1 tahun 2019. Tetapi untuk Scopus pula, dia kena tengok dekat mana. Dia kena tengok dekat sini, Simago Journal and Country Rank. Dekat sini. So katalah saya type dia banyak lah. Contohnya American Journal of Public Health, Mobility, Health Affairs. So katalah saya nak journal ni, nak tengok dia punya performance dia. Klik dekat journal of, nama journal tu. Okay, kita scroll ke bawah sedikit. Nanti kita akan nampak lah kuartal dia berapa. Q2 dia Q berapa? Q1. Nampak? Di dalam Epidemiology. Journal of Epidemiology and Community Health. Siap ada dia punya SCR lagi 1.71. Inilah dia punya kiraan-kiraan tu. Dan kita boleh nampak juga kat sini daripada tahun 1999 dia turun naik-turun naik, penerbitan dia. Dia turun naik-turun naik tak ada masalah. Dia jangan hilang daripada radar je. Itu yang kita risau. Kalau hilang daripada radar, kadang-kadang dia bagi tahu jurnal tu merging. Kan jurnal-jurnal ni sama juga konsep, ada yang merging, ada yang tukar nama. So tu tak ada masalah, dia jangan terus hilang daripada ni sebab dia memberi kesan kepada credibility. Ialah pesara beraya dah publish dalam satu jurnal tu, dia nak bawa dalam dia punya CV tu, profile dia, tiba-tiba jurnal tu dah innalillah. Tak ke huru-hara, ibaratnya kajian dia tu tak bermakna lah. Okay. So ni Q1. Boleh? So buka dekat Simago. Simago. Ni kalau nak tengok journal yang daripada Scopus. Macam tadi kan kita buka Scopus ni, kita nak tengok journal ni dia, ataupun kalau kita nak tengok journal lain pula. Okay. Contoh kita nak tengok ni pula. Malaysian Journal of Pathology. Boleh. Tak ada masalah. Kita copy je lah. Kita boleh copy je. Sebenarnya kat sini dah kita boleh tahu dah site score and rank ni. Sebenarnya kita dah boleh nampak juga kat sini. Ni dia ada kiraan dia tau. Daripada sini sebenarnya dia ada dia punya kiraan dia. Dia 20%,
persental, 99 persental ni dia Q berapa. Sebenarnya kalau orang cepat kira dia dah tahu dah ni Q berapa, sebab dia ada, kalau nak masuk Q1 ke Q2 dia ada, dia kena masuk dalam ranking ke berapa. Tapi saya tak nak awak semua peningan, nanti kan nak ingat dia punya calculation. Ambil je balik National Journal of Pathology ni, buka je dekat Simago tadi, masukkan saja nama jurnal ni, minta dia cari, kat situ dah siap-siap ada calculation dah. Tak payah pening-pening. Roll bawah sikit, roll bawah scroll. Q berapa? Q3. Boleh? Saya tahu nanti ada juga pesyarah yang akan tembak student masa literature review. Jurnal ni Q berapa awak ambil? So at least awak dah ada, apa orang kata, pemahaman lah. Confidence. Okay, saya boleh semak dalam masa 1 second jurnal ni adalah Q berapa. Sebab kadang-kadang masa awak nak defend research proposal tu, kadang-kadang saja je panel ataupun awak punya supervisor tu nak tengok awak ni faham tak. Jangan tahu guna je scopus tapi tak tahu Q1, Q2, Q3 tu apa. Okay? Boleh? Boleh? Boleh. Okay, kita masuk pula part yang seterusnya. Ini jangan pening ya. Ini dah masuk part advanced search. Okay, boleh minum air dulu. Siapa nak minum air? Siapa nak minum air ke apa, boleh minum air dulu. Okay, so advanced search ni sebenarnya tak payah pening-pening lah, proximity ni menatang apa semua. Saya pun pening sebab saya pernah cuba tak jadi. Kita just gunakan boolean punya operator saja. Okay, boolean operators ni kalau kita tengok, kita kena tahu sebenarnya kita nak tahu or ke, nak guna or atau, ataupun kita nak guna and ke, ataupun malas nak pening-pening, kita letak je dua-dua sekali, and not ke, tak ada masalah. Jadi awak kena identify. Contohnya awak nak cari virus infection, kemudian awak nak combinekan apa? Outbreak. Kemudian awak nak combinekan apa lagi? Gunalah N. N dengan apa? COVID. So jadi dia mengurangkan awak type banyak kali sebenarnya. Jadi awal-awal pada mereka yang nak guna advanced search ni, awak kena tahu dulu apa keyword-keyword topik yang awak nak. Jangan main random search je. Itu yang nanti awak dapat no result, no result apa semua tu. Okay. So advanced search ni dia duduk di dalam mana? Dia duduk di dalam scopus tadi dekat yang tab yang ujung sekali. Cuba try buka. Jangan panik pula bila nampak coding-coding ni apa benda. So dia ada dua jenis untuk tempat area yang awak boleh play around. Yang pertama adalah operators, yang kedua adalah field code. Okay, saya letakkan benda yang sama ni, ni tak payah pening-pening eh. So kalau awak nampak dekat sini sebenarnya saya minta dia cari apa? Saya minta dia cari virus outbreak. Kemudian saya combinekan, saya nak virus outbreak ni yang relate dengan darah, blood. Okay, ataupun saya gunakan connector or. Saya minta dia tumpukan pada COVID juga. Tetapi, okay, nampak tak kat sini saya buat trick, infect ni saya letak asterisk. Asterisk ni bermakna saya malas nak type panjang-panjang, tetapi scopus faham. Scopus akan cari apa? Infection, infectious, infect, apa lagi lah yang selepas perkataan INFECT tu dia akan cari dalam masa yang sama. Okay, so saya letak dekat dalam chat. Cuba awak copy saja yang saya cari ni dekat advanced search. Okay. Tak payah tak panjang-panjang, tengok pening. Cuba search, dapat berapa? Saya tunggu sekejap. Dapat berapa ramai-ramai ni? 70 orang ni dapat berapa? Berapa, berapa? 162. 162. Okay. Siapa yang dapat 162 tadi tu? Najwa eh? Najwa. Nanti boleh collect hadiah dengan Puan Noh. Nanti kita bagi. Bila library dah buka, datang collect hadiah dengan Puan Noh Fatihah ya. Okay. So saya tunjukkan jawapannya. Okay. Boleh buka. Jawapannya 161. Janganlah panik. Kenapa Puan dapat 161? Ini saya buat minggu lepas punya kajian, punya search result. Awak hari ni real time. So mungkin ada chances awak akan dapat lagi banyak. Okay. So dia punya konsep dia sebenarnya, kalau awak pening-pening sikit nak guna, memang kalau siapa tak biasa dia akan jadi pening sikit. Okay. Bila kita nak buat combination yang dekat bahagian advanced search ni, okay,
kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Tetapi dia sebenarnya membantu sebab awak dah lebih details. Awak dah jimatkan masa. Nampak kat sini tadi kan kita cari outbreak dengan affiliation Universiti Jomara. Inilah coding dia. Tetapi sebenarnya, okay, kita boleh buat manual lagi. Contohnya, saya nak tekan je tanda dekat bahagian first, kita tekan dulu textual content. So dekat textual content ni, ingat tak tadi kita pakai apa? Kita pakai title, kita pakai abstract, kita pakai keyword. Jadi nak pilih yang nombor berapa? Satu ni ke, dua ke, tiga ke, empat ke, lima ke, enam? Nombor? Lima. Okay, so saya klik dulu nombor lima. Okay, kita tekan tanda plus tambah ni. Nampak? Dia dah wujud dah macam coding tu kat situ. Jadi bila kat sini, kita boleh ingat tak kita nak letak tanda yang quotation tu? Tak ada masalah. Kita boleh letak dekat sini. Virus. Apa? Tukarlah perkataan lain. Nak cakap perkataan apa ni? Tukarlah. Disease. Contoh. Okay. Kemudian kita pergikan letak dekat next kita punya keze. Kita nak letak apa pula? Saya nak cari tentang disease virus. Kemudian saya nak cari juga beberapa keyword lagi. Kita tekan sahaja tanda tambah ni. And apa? Jadi kat sini awak boleh lah. Sebenarnya dia dah bagi contoh dekat bawah ni. Kalau awak tengok. Jangan panik pula. Boleh je kita gunakan apa? Orang kata tengok dia dah bagi example dekat sini. Okay. So saya type pula sebenarnya saya nak cari Malaysia. Manalah tahu sebenarnya ada tak kes ni dekat Malaysia. Disease virus ni dekat Malaysia. Ataupun kita boleh gunakan combination apa? Selain Malaysia sebenarnya saya nak cari juga kejadian dekat mana? Dekat Singapura. Boleh juga. Okay. Jadi bila kita guna trick ni, awak sebab tu saya cakap dari awal, awak nak guna apa? Nak guna and ke, nak guna or ke, ataupun carilah dua-dua sekali. Sekali harung, sekali jalan. Okay, pun boleh. Okay, so kita try. Kadang-kadang dia jadi, kadang-kadang tak jadi. Kadang-kadang kalau kita tersilap, contoh saya tekan search. Kalau tak jumpa, dia akan keluar ada error dekat awak punya string tu. Jadi nampak tak kat sini? Kita dah tahu dah. Sebenarnya saya nak minta Scopus tolong cari tentang disease virus yang ada dekat title, yang ada dekat abstract dan dia consider itu adalah keyword, satu term. Kemudian saya nak fokuskan pada kejadian-kejadian disease virus ni di Malaysia dan ataupun Singapura. Jadi perlu tak awak nak pergi new search type? New search type, buka lagi Scopus banyak windows dekat punya web browser. Tak perlu lagi dah. Okay? So kalau ada nak edit lagi, nak buat lagi, sebenarnya saya nak fokuskan tahun. Biasakan orang publication kan orang nak cari yang 5 tahun terkini ataupun 10 tahun terkini saja pun boleh, tak ada masalah. Kita edit saja balik dekat sini dan awak boleh gunakan field code dekat sini. Nampak field code ada banyak kat sini. Pilihlah publication, ada apa? Tahun ke, apa semua ada kat sini. Pilih saja, jangan silap lah. Okay? Subjek. Sebenarnya saya nak cari yang ini, fokuskan hanya kepada health sciences saja. Pun boleh, tak ada masalah. Pilih saja, kita tekanlah tambah dekat sini. Contoh di keza ujung, tekan saja. Saya nak fokus pada apa? Better vet. Mana dengan yang relate dengan nursing ke apa? Tekan tanda tambah. So automatic dia akan masuk kat sini. Memanglah kalau ikut shortcut dia apa? Subject area nursing. So tekan search. Tadi kita dapat 50 something. Mungkin yang ini kita akan dapat lagi sikit. Kalau tak ada, tak adalah. No document were found. Okay, mungkin tak kot. Disease ni biasanya bidang apa? Ni tadi nampak kita main tam-taram je, main letak-letak tak jumpa lah. Disease ni bidang apa? Bidang apa? Life sciences kan? Betul ke tak betul? Toxicology semua betul? Kalau kita nak klik all life sciences, tak ada masalah. Okay. Kita try search. Nampak? Lagi banyak pula. Tadi dapat berapa? 500 lebih eh? Ni lagi kurang lah 410. Kalau kita tengok edit, history. Tadi mula-mula dapat berapa? Kalau saya tak letak subjek tadi. 516. Dia jadi lagi kurang lah. Ni kita boleh delete pun tak salah. Sakit mata lah tengok kosong ni.
Okay. So kat sini kita boleh nampak track dah. Mula-mula inilah kita cari. Kemudian saya detailkan, fokuskan, narrowkan lagi kepada subjek pula. Iaitu disease virus and Malaysia di Malaysia ataupun dekat Singapura, fokuskan pada subjek area. So dapatlah 410 dokumen results ni. Kita klik lagi sekali nak tengok dia punya listing. Okay, so tu cara dia dalam Scopus ni. Dan sebenarnya, logik tak? Sebenarnya awak boleh guna cara yang sama ni, awak ambil balik coding tu, cuma kena buat adjustment sikit. Contohnya macam tadi kan kita buat macam ni yang awal-awal tu, virus outbreak, macam ni kan. Kita copy balik keyword yang sama, cuma bila dekat Google Scholar, janganlah awak pergi letak title A-ABS-key ni, dia tak faham. Buangkan dia. Buangkan dia. So sama juga kita boleh try juga guna keyword yang sama ni. Contohnya saya nak ni lah. Saya ambil depan ni je. Yang tengah-tengah tu je. Buka Google Scholar. Kita semua kan membayar awak kan Google Scholar ni. Dulu daripada awak asyik Google Scholar, Google Scholar. Okay. Kita boleh pastekan saja. Kita nak sajalah nak tengok dapat ke tak dapat, dapat berapa kan. Sikit. Okay, dapat 9,310. Boleh je cari. Dan dia juga boleh digunakan dekat mana? Boleh juga digunakan dekat ni dalam database ScienceDirect. Tapi sering ambil yang dia punya tu je. Daripada keyword awak tu. Janganlah pergi type title dash ABS tu dia tak dapat. Okay, tetapi kena ingat. Dia cuma boleh baca boolean operators dengan phrase searching. Phrase searching tu yang kita letak quotation tadi dekat dalam ScienceDirect. And or dengan not boleh. Dia boleh tahu. Kalau awak letak asterisk dia tak jumpa. Dia tak faham code tu. Okay. So ni field code yang tadi kita guna tu. Yang ini adalah lecturer sains kesihatan Tengku Syarul kan. Jadi yang ini pun kita boleh juga, kalau saya nak play around, saya nak tengok publication yang ditulis oleh Dr. Tengku Syarul. Bidang dia adalah bidang apa? Bidang yang farmakologi apa semua tu lah. Dr. Tengku Syarul biologi apa semua. So kita nampak dia ada 24 dokumen. Okay. So ni title apps kini tadi awal-awal saya dah bagi tahu. Dia crawl dekat title, dia crawl juga dekat dalam abstract dan dia akan kuningkan keyword tersebut. Okay. Okay ni kita tunjuk awal-awal tadi. Ingat tak kalau kita tak letak phrase searching ke kita tak guna advanced search, awak akan dapat terlalu banyak. Ni masa awal-awal tadi, masa mula-mula tadi kelas kita buat. Dapat sampai ribu-ribu kan. Sebenarnya bila awak narrowkan pencarian dengan menggunakan kod-kod yang dalam advanced search tadi, dia akan lebih spesifik. Okay. Okay, so magic yang seterusnya adalah function document search within results. Bermakna dalam Scopus ni, dalam search result ni, okay, nampak tak dia cari tadi disease virus in Malaysia or Singapore. Sebenarnya saya cuma nak fokuskan kepada keyword, ada tak dekat dalam ni dia cerita tentang pathogen. Pathogen. Pathogen, type je lah dekat dalam search within result. P-A-T-H-O-G-E-N. Okay, tekan search. Dia akan refinekan lagi pencarian kita. Tinggal berapa? Tinggal berapa? Sama tak? Tinggal 180 saja. Dan kalau awak perasan kat sini, nampak ni. Inilah codingnya tadi dalam advanced search. Siapa yang nak type, tak jumpa lagi ke apa, awak nak buat new search ke, cuba tekan ni. Ambil je coding tu, yang advanced search tu, awak akan dapat result yang sama. Okay. Kalau tengok kat sini memang macam ya, apa benda ni. Tapi saya galakkan awak guna advanced search ni. Janji awak kena tahu apa yang awak nak cari. Apa topik awak? Awak nak narrowkan kepada apa? Lebih perincikan pencarian awak. Sebab tu daripada awal-awal, awak dah tahu dari research proposal awak, research question awak tu sebenarnya boleh digunakan untuk cari yang berkaitan dengan research question awak tu di dalam ataupun research objective awak dalam penggunaan database Scopus ni ataupun Web of Science. Okay.
So itu penggunaan search within results. Kemudian, okay, ini tak ada, ini iklan je. Kalau ada student tanya, Cyble ni apa pula? Cyble ni selalu lecturer lah suka tanya. Sebenarnya Cyble ni dia pangkalan data yang under Scopus juga. Dia merupakan langganan Pusat Sitasi Malaysia. So kalau nak access Cyble ni, kena pergi dekat Pusat Sitasi Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia, Kementerian Pengajian Tinggi tu. Tak boleh access secara website macam ni lah sebab UiTM pun tak langgan. Okay? So itu sahaja yang saya boleh cover untuk anda follow kita punya social media. Kalau ada sebarang pertanyaan ke nak tanya, boleh menggunakan kita punya chat with librarian yang ada dekat website library dekat Puncak Alam tu. Okay, dan sebelum kita habis, sebenarnya saya lupa nak cakap tadi. Sebenarnya daripada 180 dokumen result ni, walaupun kadang-kadang student rasa macam yang 180 ni pun macam lah banyak jugalah nak niro kan. Perasan tak dekat sebelah kiri ni ada function filtering untuk anda refinekan anda punya search results. Jadi, apa beza open access dengan other ni? Open access ni bermakna UiTM tak langgan bahan tu, tetapi dia bagi awak nanti kalau awak klik view at publisher boleh dapat PDF artikel dia. Open access mana free, yang mana-mana orang memang bagi sebab COVID-19 ni ke apa ke, memang publisher kan banyak yang bagi open access dan kita boleh narrowkan ikut tahun. Awak nak hanya 5 tahun terkini saja, tik-tik-tik je lah. Okay? Cumanya saya just inform kat sini lah kalau mereka yang bidang medik ni tak sesuai eh. Kalau pensyarah ke SB kata saya nak artikel awak ni 5 tahun terkini je. Tak logik lah sebab kadang-kadang teori, virus, outbreak, apa lagi, framework, kajian-kajian yang awal-awal ni masih juga kita rasa dia boleh digunakan. Takkanlah orang cerita pasal virus apa, polio tu jumpa tahun 18 something. Takkan awak tak nak guna dia punya kajian tu, betul tak? Mesti awak kena rujuk juga. Cuma kita boleh juga filterkan ikut tahun kalau awak nak filter ikut tahun lah. Nampak? Subject area pun boleh, jenis dokumen, katalah conference paper ke, awak hanya nak tengok artikel saja ke, ni filtering punya function. Okay? Dia ada function untuk filterkan, narrowkan lagi pula. Okay? So jangan terpanjat, kalau awak cari-cari Scopus ni, tiba-tiba awak nampak dekat year ni ada 2021. Kalau siapa biasa guna Science Direct pun sebenarnya, okay, kalau awak buat satu pencarian keyword terms ke apa, biasanya dia akan juga bagi awak apa? Dia akan bagi awak advance setahun. Ni saya iklan sekejap lah. Kalau siapa guna Science Direct, sebenarnya memang kalau katalah saya cari keyword virus infection ni, jangan panik kalau ternampak advance setahun. Nampak? Tahun 2022 ni dah ada 5 dah. Sama jugalah Scopus ni kalau awak jumpa tiba-tiba dalam search result awak. Katalah kita tengok yang banyak kalau orang banyak ni kita nampak sikit. Okay, kita tengok yang banyak tadi, 516 tadi tu ke. Okay, ni dah 8 lah, 8 search history kita dah buat. Okay, katalah macam ni, 59 tadi, banyak kan. Mesti ada tahun, advance setahun lah, nampak? Ada 59. Katalah sebenarnya saya nak open access saja filterkan. Open access ni tak ada yang ikut subscription, dia adalah langganan yang diberi secara free oleh publisher dan saya hanya nak tumpukan tahun 2021. Okay, kita boleh limit tu. Kita limitkan lah. Tadi ini pun membantu juga untuk pelajar play around dalam Scopus ni. Okay, tinggal 14 je. So tengok saya tekan ni mental health ni, saya tekan klik. So saya klik view at publisher pun boleh ataupun saya nak tengok dekat sini pun boleh. Nampak? Open access. So kalau saya tekan view at publisher, agak-agak dapat tak PDF ni? Confirm lah dapat. Sekejap. Ini Science Direct juga. Walaupun Science Direct, tetapi dia Science Direct yang free, yang open access punya. Sebab dalam Science Direct ni, kalau siapa perasan, ada subscribe journal dan juga ada juga yang open access. Boleh? Itulah yang saya sempat cover petang ni untuk pelajar tahu kegunaan-kegunaan dalam Scopus ni. Okay, ada soalan ke Puan Noor? Ada student nak tanya apa-apa ke? Puan nak tanya. Okay, ya. Dekat Scopus ni ada ke option untuk kita filter kita nak journal yang keluar yang ranking Q1 dengan Q2 je? Tak ada. Awak kena pergi. Kena pergi dekat Simago, awak tengok journal tu dan baru awak boleh terus baru detailkan dekat dalam Scopus. Tak ada.
Okay, terima kasih Muan. So maknanya awak kena tahu dululah, cari dulu ikut subject area topik dulu, sebab macam tadi awal-awal kita buat, bila kita dah daripada situ baru awak boleh tengok juga performance by publisher, journal. Daripada journal tu punya performance pula, awak kena buka pula satu lagi page dekat Simago tadi nak tengok dia Q berapa, Q berapa. So mungkin awak nak buat note kan, ni Q berapa, Q berapa lah. So memang awak kena buka page satu lagi untuk tengok. Melainkan kalau subject area tadi boleh lah, ah boleh juga kita tengok kalau subject area macam Scopus ni. Back to results. Kat sini tak ada, dia memang tak ada. Awak kena tengok sendiri dekat journal tersebut. Contoh macam ni, kita filterkan dulu sebab dia tak ada dalam ni, QQ tu tak ada. Dia cuma date newest, yang paling latest, yang paling lama diterbitkan, berapa ramai orang cited, kita boleh filterkan ikut situ lah. Cited by highest, berapa ramai. Kemudian baru kita boleh pergi pada journal tersebut dan check dekat Simago tadi. Okay, boleh kita tengok analyze search result. Dia tak ada dalam ni, QQ ke tak ada. Memang awak kena pergi details sendiri tengok bahan tersebut. Contohnya ni adalah daripada mana, journal mana, back to results. Baru cari dekat dalam yang ini, Simago tadi. Cuma kadang-kadang itulah, kadang-kadang lecturer pun kadang-kadang dia saja je, dia nak try, awak faham tak kat mana nak cari tu. Kadang-kadang dia tanya awak dapat dalam satu artikel tu tahun 2021, ni journal mana? Berapa ranking journal ni? So at least saya dah tunjuk AC Mago ni, awak dah boleh jawab lah. Okay, ada soalan lagi nak tanya? Attendance semua dah isi dah? Attendance dah isi dah? Pada paparan dah 10 orang. Dah. Baru berapa Puan Noh? 60. 60, lagi 10 belum. Dia dekat chat tu. So lepas ni okey tak? Confident tak rasa? Dia dah live dah tu, network kot. Confident tak nak guna Scopus ni? Lebih confident. Jadi kita tak nak awak kena tembak masa research proposal ke, masa defend awak punya literature review chapter tu. Sebab tu kita bila dah start buat kita punya FYP, rujuklah pada Scopus, Web of Science, Journal Citation Report, apa lagi, Master Journalist, Simago. So dia punya level dah bukan level saya dapat kat Science Direct, saya dapat dekat EBSCO, saya dapat kat Google Scholar. Google Scholar nanti kan dia tanya pula, dekat Google Scholar kita tak tahu dia journal ranking berapa. So awak kena check juga nanti dekat dalam Web of Science, sebab kadang-kadang dia tak ada masuk dalam Scopus. Ada juga jenis-jenis ni dalam Scopus tak ada, tetapi awak kena double check dekat Web of Science. Yang inilah dalam database Web of Science ni. So UiTM melanggar dua-dua. So awak boleh buat kedua pencarian. Nak guna Web of Science pun boleh. Janganlah nanti awak, alah dalam Scopus tak ada jurnal ni, apa awak abaikan. Sebenarnya dia wujud dekat dalam Web of Science. Okay. So itu saja. Puan Noh boleh letakkan feedback form dekat chat. Saya stop sharing Sementara ada sudah nak tanya apa-apa ke, boleh je. Okay, saya stop present. Okay, boleh isikan borang evaluation yang ada dekat chat tadi tu. Puan Noh pun dah letak sesi ni okey ke tak okey ke. Balik ni awak kena try, sebab kalau awak tak guna advanced search, document sources apa semua tu, nanti awak tak guna yang kita buat combination macam coding tadi tu, nanti lama awak dah lupa dah. Okay. Okay, boleh saya stop recording. Mungkin depan ni ada nak tanya ke soalan selain daripada tentang Scopus pun, boleh saya stop recording dulu.